Mulanya saingan badminton terbuka Malaysia Celcom Axiata 2019 Super Series 750 hari pertama menyaksikan 8 pasangan negara memulakan saingan termasuk pasangan bergu campuran pilihan kelima Chan Pei Sun Goh Liu Ying. Chan Pei Sun Goh Liu Ying berharap dapat melupakan kegagalan melepasi pusingan pertama pada edisi 2018 untuk mara menewaskan pasangan Jepun Kohei Gondo Ayane Kurikaha. Pada 2018, Pei Sun Liu Ying tewas mudah kepada pasangan Taiwan Wang Qilin Li Chia Xin. Selain itu, turut beraksi hari ini adalah pasangan bergu wanita Vivian Ho Yap Chen Win. Perseorangan lelaki profesional Louis Darren, perseorangan wanita Sonia Chia, bergu campuran Tan Kian Meng Lai Beijing, bergu lelaki profesional Go Visham Tan Wee Kiong, termasuk juga bergu campuran muda Chen Tan Jin Pek Yin Wee, bergu lelaki Muhammad Arif Latif Nur Muhammad Azrin Ayub Azrin dan Choi Kah Ming Lau Juan Sin.